welcome back to my YouTube channel Aina and Danya. Welcome to mall. Hari ni kita nak pergi mall. Nak tengok kedai Apple. Dah. Tutup macam ni. Kita nak tengok dah. Kita nak kena tunggu dulu. Guys, kita dah nak gerak. Kakak nak duduk dekat sini lah macam ni. Oh dia lah, kakak tengok macam ni. So guys, saya dah malu. Ini harga wak online yang sama, ada bagi power. Hari ni kita nak beli iPad tapi tak tahu lagi beli tak. Samsung original. Ada yang murah sikit, yang Huawei ini yang di dalam Google Play Store. Ini ada Google Play Store. So harga ini di murah sikit. Dia sama juga 2 GB RAM. Oi. Okay, cameraman hari ni tapi super dia yang Okay. Gambar untuk main kedai ni pun ada. guys. Kelakar lah. Mana boleh like? Kan kena tengok. Tadi ada tak boleh. Ha. Kita dah pergi. Ada orang makan pizza lah. Ni sama yang muka ni. Ada dia ni. Sama muka lah. Sama dia ni. Kan macam boleh. Ha? Kan boleh sama muka. Kebal. Mana lah? Kebal ya? Itu orang tak. Kebal. Ni. Sama lah muka. Sama muka. Sama lah, sama. Mana serius ni? Tahu aja, pasal dia. Macam mana aja. Jadi kita lah. Tendang air paling. Macam lah. Dapat air free. Ini mana kita? Mana kita? Kita ada kat situ. Ini yang bintang hati. Bintang hati. Bawah dia. Tepi dia. Ha tu. Ni dia nak. Tepi cepat lah. Cepat lah. Ini ada. Baby guys. Bising lah. Jangan slow.
Squishy. Ni baru masuk. Apa nak tengok tu Pak? Kerusi gaming. Apa yang jadi? Kita kalau banyak duit kan, kita akan buat challenge. Macam anaknya eleh. Jadi kita bayar kena. Kalau dia betul-betul marah macam mana? Kalau dia tiba-tiba bad mood, lepas tu dia marah. Kita bagi dia 2 kali ganda. Apa dia nak? Apa dia nak? Mari kita bawa. Ada ink. Macam ada lighting sekali. Tak. Ada ini apa ni? Aina. Rasa selesa tak Aina? Aina, rasa selesa tak? Selesa. Tu rasa tu. Senang ah. Susah ya, susah. Ni senang Aina, cuba rasa ni. Senang ya, cepat saya. Jom sana. Aina. Itu penting. Ini lagi besar. Ini mini ya. Nanti dah. Satu tekan. Mana? Cepat lah. Kan? Cepat. 100. Oh iya. Jangan lah betul. Lay. Ni sana ni. Sini. Sini. Oh iya. Best gila. Lagi besar. Macam komputer. Semua. Semua. Mana boleh? Tak boleh pun. Tak boleh tepan. Guys, so cute. Cute. Allah, aku tidak perasan guys. Sekejap sangat baby. Tak tahulah apa benda ni. Nice. Dah dapat dah nice. Dia yang kakak gembirakan. Enggak, ambil gambar tu buat video. Tengok dia menangis. Tak sangka je. Nangis tak sangka. Aina nangis tak sangka je. Ya Allah. Tengok waktu yang ambil. Aina dah. Balik kita tunggu. Aina. Aku tak. Kita duduk lah atas Aina. Gembira. Menangis gembira. Ya Allah. Nangis gembira. Kita hancurkan tu. Aku tak suka kau macam ni dah tak ada stop. Wow. Nak beli lah. Hilang. Adik. Sikit. Ambil gambar. Gambar. Tu balik. Wish. Because warranty we need it. Okey dah. Jangan masuk saya kat dalam. Saya masuk boleh bayar.
Tutup ya. Adik sebenarnya kita dah tahu dah. Surprise. Yeay. Nari adik. Kalau adik dapat tu adik kena menari kat situ. Nari challenge. Cepat. Dekat mana? Situ. Situ ha. Nari apa? Nari dah macam orang gila apa ke. Ha. Situ saya dulu. Situ. Depan tu. Okey. Ha, situ. Siapa yang orang nampak? Merangkap. Tu orang tu. Ha, benar. Nari. Tak apa ni? Tak tahu. So, kalau nak ambil keluar, tolak sini. Besarnya tangan nak. Semua pen apa semua ada. Kepala dia, kalau terjatuh dia akan kemek tempat ini. Sebenarnya ada Kepala ada. kalau ni pun dah kemek, kena beli RM69. Hei. Alright. Dah. Don't know man. Ada tempat ni ikut. Tapi tak tahu ibu apa tak ingat. Oh, so sweet. Kita nak makan pizza. So hari saya belanja. Okay. So sampai situ dulu kita nak makan dulu. Okay, thank you so much for watching. Sorry gelap. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Jangan lupa juga tekan tombol loncengnya di tepi dan tekan all. Dan thank you sebab dah tonton sampai habis. Okay, thank you. Bye-bye.